keadaan di Sabah pada waktu ini, suka cita saya maklumkan adalah dalam keadaan baik dan terkawal. Pasukan keselamatan polis dari Malaysia masih lagi mengawal keadaan di tempat-tempat tertentu dan di mana kita sedia maklum juga pihak tentera telah datang mengukuhkan lagi kedudukan pasukan keselamatan polis. Pengukuhan ini bukan satu perkara yang luar biasa, ia merupakan satu kolaborasi antara PDRM dan pihak tentera. Saya percaya kolaborasi ini dah berjalan lebih dah 2 tahun sejak kita menjalankan program NKRA kita, kalau tuan-tuan sempat ingat. Jadi pihak tentera telah datang untuk mengukuhkan kedudukan kita untuk mengawal Tuhan Sabah, kerana masih lagi terdapat berita-berita yang tidak tepat, masih lagi terdapat berita-berita yang merupakan andaian yang kononnya ada kekecohan di sana sini di Sabah ni. Jadi ini semua tak betul. Saya nak mengatakan di sini semua tak betul. Keadaan adalah baik dan masih lagi kawalan kita buat ni adalah baik. Tadi dua menteri kita, Yang Berhormat Menteri Pertahanan dan juga Yang Berhormat Menteri Dalam Negeri, telah berjumpa dengan saya, bertanya perkara yang sama. Mereka nak tahu apakah situasi sebenarnya di Sabah ini, dan saya menerangkan kepada mereka perlukan sebenarnya apa yang saya nyatakan di sini. Keduanya, mereka juga bertanya tentang kedudukan moral pegawai-pegawai saya, mengambil kira apa yang telah berlaku hari Jumaat sudah dan juga apa yang berlaku di sempurna semalam. Dan suka cerita juga, saya maklumkan untuk semua, moral pasukan polis ada tinggi untuk kita menghadapi situasi di Sabah ini. Walaupun terdapat beberapa pegawai polis yang telah terkorban, tetapi moral kami ada tinggi kerana kami percaya ini ada satu ujian yang tinggi kepada pasukan polis di Malaysia. Dan pegawai-pegawai saya dan orang saya bersedia untuk menentukan kita meneruskan kawalan keselamatan ini sehinggalah kita menyelesaikan isu ini. Saya suka mengingatkan, iaitu walaupun ada yang berkatakan pihak polis ada menimpa kehilangan jiwa, tapi harus diingat pihak musuh sebenarnya lebih yang telah terkorban. Semalam seperti yang saya katakan, 6 di 7 di sempurna. Dan ingat pada hari Jumaat yang sudah 12. Jadi budak-budak saya, macam saya katakan, bersedia berkhidmat dan kita menjalankan ini, dan saya amat suka cerita lah. Sekali bila saya PAT berhubung dengan saya dan kita bersetujulah untuk meneruskan kolaborasi ini. Kalau dulu kita collaborate dalam kurangkan jenayah, this time around we are very serious indeed, kerana untuk mempertahankan keamanan dan kesejahteraan khususnya di negeri Sabah pada waktu ini. Dan saya juga nak menegaskan keadaan di sempurna, apa yang berlaku sekarang ialah tim CID sedang menjalankan siasatan untuk mencari bukti-bukti tertentu, menyiapkan siasatan berhubungkan apa yang telah berlaku di sempurna semalam, iaitu untuk menyiapkan siasatan untuk menunjukkan sememangnya ada perbuatan jenayah dalam situ. Dan di Kunak juga, pasukan keselamatan masih lagi berada di sana, dan di sana pun ada satu platoon daripada tentera membantu pasukan keselamatan polis dari Malaysia. Satu company. Di Tandau masih lagi kita membuat kepungan, dan kita telah ada satu perancangan taktikal dengan pihak tentera untuk tindakan yang sewajarnya. The situation in Sabah is well under control. There are still news to say that there are disorder in certain places in Sabah. That's not true. As I've said yesterday, there are 3 places where there were activities the last 48 hours. That was in Sempona, Kunak, and of course in Kampung Tandau. So it is not true, and
There's no curfew in Sabah. There's no curfew in Sabah. And furthermore, now you can see since yesterday, the day before, PAT have agreed to join me for this collaboration to look after the interests of Sabah, the well-being of the people in Sabah. I believe PAT, which is came around, it booster our strengthen our element of security element, right? Because as you are aware, what happened the last 3 days, right? We are facing a challenge, and we are at the moral of the speed of us are very high. This is what I told our two ministers when he came and met me this morning. Two things they will ask me. They said, what is the situation like? I told them the same thing what I'm telling you now. The situation is under control. The security forces, police, with the army, we are doing our job here. And secondly, they were concerned about the moral of my boys. And I told them, they are high because the enemies also suffered casualties. The enemies suffered casualties too.